Yeah, counter attack. Yes! Good, good, good. 1 point. Yes! Tenang kena, Riz. Tenang kena. Counter attack. Good blocking, good blocking. Tenang kena, Riz. Tenang. Yes! Lagi-lagi, Riz. Counter attack. Yes! Good, good, good. Macam tu, Riz. Counter attack. No, no point. Yes. Counter attack, yes. Okay. Counter attack. Counter attack. Yes, good. Lagi, lagi, lagi. Counter, counter. Yes. Terus, terus. Yes. Maju, maju lagi. Terus, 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 Haris. Terus, terus, terus. Jangan jauh. Terus, rapat, rapat lagi. Kejar dia. Lagi, lagi, 2 point, 2 point, lagi. Yes. Kejar lagi, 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 lagi. Rapat, rapat, rapat. Masuk terus. Counter attack, Aris. Oh. Aduh. Good game, good game.